Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tan Sri Speaker. Pada 7 Ogos 2018, Mufti Wilayah Persekutuan telah mengeluarkan kenyataan yang menyebut bahawa dengan melihat kepada kaedah usul fiqh seperti maslahah, istihsan, sadu zara'ah, zuruf serta adat, sewajarnya perkahwinan di bawah umur mengikut undang-undang hanya dibenarkan bagi kes-kes tertentu saja setelah menepati syarat yang ketat dan diperakui oleh mahkamah. Di bawah prinsip siasah syar'iah, kerajaan berkuasa menetapkan polisi menghadkan umur minimum perkahwinan kerana termasuk dalam kategori mengikat perkara yang harus dengan suatu maslahat atau kepentingan bagi menegakkan keadilan dan bukanlah bertujuan mengharamkan apa yang Allah Ta'ala halalkan. Kerajaan telah mengambil langkah meneliti dan mengkaji cadangan supaya menaikkan umur minimum perkahwinan bagi perempuan beragama Islam daripada 16 kepada 18 tahun. Kajian ini termasuklah membentangkan cadangan tersebut dalam pelbagai forum yang melibatkan negeri seperti Majlis Dialog Undang-Undang dan Persidangan Penyelarasan Undang-Undang Syarak dan Sivil, memandangkan kuasa perundangan berkaitan perkahwinan orang Islam merupakan bidang kuasa negeri-negeri. Berdasarkan maklum balas pada pandangan diterima, kebanyakan negeri pada dasarnya bersetuju mengekalkan hak umur yang sedia ada sebagaimana termaktub dalam Undang-Undang Keluarga Islam di negeri masing-masing. Setelah mengambil kira maklum balas itu, pandangan daripada negeri, kerajaan melalui mesyuarat Sekretariat Dasar Perundangan Syariah JAKIM bilangan 1-2021 pada 22 September 2021 berpendirian bahawa tiada keperluan untuk memindah had umur minimum perkahwinan bagi perempuan beragama Islam. Dalam masa yang sama, pihak Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia telah mengambil langkah untuk memastikan pihak yang memohon untuk berkahwin di bawah umur melalui satu proses penilaian yang ketat untuk memastikan kepentingan semua pihak yang terlibat dipelihara. Jabatan Kehakiman Syariah JKSM telah mengeluarkan satu SOP permohonan perkahwinan bawah umur melalui surat keliling Ketua Pengarah Ketua Hakim Syar'i Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia bilangan 1 tahun 2018 yang berkuat kuasa pada 28 September 2018. Berdasarkan statistik Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, apabila umur bagi perbandingan jumlah kelulusan kes permohonan kahwin bawah umur orang Islam yang dijana melalui sistem e-syariah 3 tahun sebelum penguatkuasaan prosedur operasi standard permohonan kahwin bawah umur, iaitu dari 1 September 2015 hingga 31 Ogos 2018, jumlah kelulusan yang dicatat bagi seluruh negeri di Malaysia adalah sebanyak 2,885 kes, manakala jumlah kelulusan kes permohonan kahwin bawah umur orang Islam 3 tahun selepas penguatkuasaan SOP permohonan kahwin bawah umur, iaitu 1 September 2018 hingga 31 Oktober 2021 pula, ialah sebanyak 298 kes. Perbandingan di sini menunjukkan pengurangan sebanyak 783 kes. Terima kasih, Tan Sri. Terima kasih.